Malaysia hari ini mencatatkan 4 negeri menunjukkan peningkatan kes Situasi pandemik COVID-19 memberi kesan langsung kepada masyarakat di negara kita dan seluruh dunia. Bermula daripada tahun 2020 sehingga kini sudah hampir 18 bulan kita berhadapan dengan krisis pandemik COVID-19. Apakah kesan langsung pandemik ini kepada kehidupan kita? Bagaimana masyarakat berhadapan dengan isu-isu psikososial di dalam komuniti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Isu e-psikososial community dalam pembelajaran berasaskan perkhidmatan psikososial community dalam talian. Kursus ini memperkenalkan pelajar kepada kerja social community dan menggunakan e-psychosocial sebagai platform untuk memberi sokong bantu kepada ahli masyarakat yang memerlukan akibat pandemik COVID-19. Teori yang dilihat sesuai dalam pelaksanaan program e-psychosocial ini adalah teori sokongan sosial. Secara asasnya, sokongan sosial adalah satu bentuk persepsi dan kenyataan bahawa seseorang itu dijaga, mempunyai bantuan dari orang lain dan yang paling utama mempunyai rangkaian sosial yang menyokong dirinya. Sumber sokongan ini boleh berupa bantuan emosi seperti kaunseling dan pengasuhan, maklumat seperti perundingan atau persahabatan itu rasa kekitaan dan kebersamaan, bantuan praktikal seperti bantuan kewangan, makanan dan juga bantuan yang tidak praktikal seperti khidmat nasihat. Dan pembangunan bahan-bahan infrastruktur yang bersifat infografik, poster, video psikopendidikan dan juga slide interaktif. So, program ini sangat relevan kepada isu-isu semasa psikososial dalam kumpulan sasar, iaitu kumpulan remaja, kumpulan sukarelawan frontliners, kumpulan OKU, kumpulan warga emas dan kumpulan remaja lelaki yang berisiko. Keberkesanan program ini telah dibincangkan dalam webinar bersama dengan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dengan kerjasama Universiti Kebangsaan Malaysia dalam penganjuran program bertajuk Peranan Kerja Sosial Komuniti dalam Mendepani COVID-19. Secara kesimpulannya, program e-psychosocial community ini telah berjaya mendedahkan para pelajar kepada pembelajaran berasaskan perkhidmatan dan memberikan nilai tambah penggunaan teori sokongan sosial dalam membantu masyarakat berhadapan dengan pandemik COVID-19. Sekian, bersua lagi di lain waktu. Assalamualaikum.